Assalamualaikum everyone. Good morning. Apa khabar semua? Okey, saya harap kamu semua sihat dan ready nak belajar matematik pagi ni. Okey, for last week kita dah belajar addition of time. Okey. So this week for today, we will learn about subtraction of time involving days and hours. Okay, teacher akan explain dulu macam mana subtraction of time yang melibatkan days and hours. Look at the first example. 6 days minus 3 days, 4 hours. Equals to how many hours, how many days. Okay, sama macam addition hari tu, kita buat bentuk lazim guna kotak macam ni. Tulis days and hours. And then, tulis dia punya soalan dalam ni. 6 days. Days tak ada hours kan? So, tulis 0 lah dekat sini. Okay. Minus 3 days, 4 hours. Okay. So, dekat sini. 0 minus 4. Mana boleh kan? 0 tak boleh nak tolak dengan 4. 0 tak boleh tolak dengan 4. So, kita kena ambil dekat days. Dekat 6 days. Ambil 1 days. Okay, ambil 1 day. Sorry. Ambil 1 day. So, tinggal 5 day kat sini. So, 1 day yang kamu ambil ni, kita je tulis kat sini. Kita dah ambil 1 day kan? Kita ambil 1 day kat sini. So, kita tak boleh terus tulis 1 dekat 0 ni. Salah. Sebab sini hours. So, kita kena tukar 1 day ni jadi hour. How many hour? 24 hours kan? 1 day, 24 hours. So, kamu boleh potong 0 ni, tulis 24. Okay, 24. Okay, kamu boleh padam lah. Kalau buku kamu, kamu padam. Padam 0 ni, tulis 24. Gantikan dengan 24. Kenapa 24? Sebab 1 day equal to 24 hours. Tak boleh tulis 1 kat sini. 1 ni equals to 1 day. Sini hours, unit dia dah berbeza. So, kita kena convert bagi sama dulu. Baru dia boleh masuk gang dia kat sini. Okay, so 4 minus 4, 0, 2, tak tolak apa-apa, 20. So, jawapan kat sini 20 hours, 5 minus 3, 2. So, jawapan dia ialah 2 days, 20 hours. Okay, next, example 2, 4 days, 2 hours, minus 1 day, 16 hours, minus 1 day, 9 hours. So, kita minus yang dekat depan ni dulu. This one. Okay. So, kita tuliskan dia punya soalan dalam bentuk lazim ni. Sini day, sini hours. Macam biasalah. So, 4 days, 2 hours minus 1 day, 16 hours. Alright. Okay, kita tolak ini dulu. So, kita tak boleh tolak kan? 2 mana boleh tolak dengan 16? 2 hours nak tolak 16 hours. Tak boleh, tak cukup. So, kita buat macam example 1 tadi. Ambil dekat days. So, kita ambil dekat 4. 4, kita ada 4. Kita ambil 1 day. Jadilah 3 day kat sini. 3 days. So, 1 day yang kita ambil tu. 1 day yang kita ambil tu equals to 24 hours. Okay. 24 hours. Kita perlu tambah dekat 2 ni. Okay. Perlu tambah dekat 2. Okay. Cik guna. Cik buat. Okay. 24 ni. Kena tambah dekat 2. Okay. So. Kamu boleh buat bentuk lazim dekat tepi ni. 24 plus 2. Datang mana 2 ni? 2 yang sedia ada kat sini. Yang asal dia. So. Jadi 26. Okay. So. Kamu boleh. Kalau dalam buku latihan kamu, kamu boleh padam ni, kamu tulis 26. Okay, macam tu. Tulis 26. Padam tu, yang asal tu tulis 26. Yang baru. So, 26 dan minus dengan 16. Baru boleh kan? 6 minus 6, 0. 2 minus 1, 1. Okay, 3 minus 1, 2. Okay. Belum lagi jawapan dia. Sebab kita nak tolak this one pula. Okay, sambung je kat bawah. Minus another one. 1 day, 9 hours. Okay, tolak. Okay, untuk yang ni, kan, 10 minus 9. 10 minus 9 boleh cukup, kan? Tak payah ambil dekat 2 days. So, 10 minus 9 equals to 1.
2 minus 1, 1. So, jawapan dia 1 day, 1 hour. Okay, 1 day, 1 hour. Ha, tak ada S lah. Okay, tak ada S sebab 1. 1 day, 1 hour. Alright, so the answer is 1 day, 1 hour. So, conclusion dia untuk subtraction involving days and hours ni, bila dekat hours tak cukup nak tolak, kita kena ambil dekat days. Kita kena ambil 1 day. Lepas tu kita kena tukar dia jadi 24 hours. So, plus dekat hours yang asal macam ni. Macam ni. Okay? Okay, teacher tunjuk example kamu punya worksheet hari ni. Okay, saya tunjuk example worksheet dulu. Okay. Soalan 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 ni melibatkan days and hours. Dekat bawah ni weeks and days. Okay, biar dulu. Ini teacher tak explain lagi. Sekejap lagi teacher explain. Kita tengok example this one. Okay, kita tengok example untuk this one. Okay, question number 1. 6 days, 7 hours. Okay, kita buat bentuk lazim dulu. Okay, nampak tak? Saya pakai pen. Okay. Days and hours. So, 6. Ini 7. Minus 4. Dengan 5. Okay, so minus. Okay. Kamu tanya diri kamu, 7 minus 5, boleh ke tak boleh? Boleh kan? 7 banyak, nak minus 5 cukup. So, boleh. So, tak perlu ambil dekat sini. Sebab yang ni besar dekat atas dia 7. Boleh minus 5. So, jadi 2. 6 minus 4, 2. So, jawapan dia 2 days, 2 hours. Okay? So, kita tunjuk example lagi satu. Number 3. Okay, kita buat bentuk lazim. Okay, kat sini days. Nanti kamu kira, okay? Ini teacher tunjuk example dulu. Ini 7 day, 2 hours. Soalan dia, teacher salin. Minus 2 days, 4 hours. This one, kita akan jumpa soalan yang tak cukup. Okay, dekat hours dia 2 minus 4. Mana boleh? 2, tak boleh nak tolak dengan 4. Tak cukup. Case macam ni lah. This situation lah, kamu kena ambil dekat days. So, days dia 7 yang asal. So, kita ambil 1 day. Dia jadi 6 lah. Okay. 1 day. 1 day yang kamu ambil tu, convert jadi 24 hours. Okay. 24 hours ni kena tambah dekat 2 ni. Okay. 24. Okay. Datang mana 24? Daripada 1 day yang kita ambil dekat sini. Plus dengan 2 yang asal. Okay. Kena tambah yang asal yang tak cukup tadi tambahkan dia. Jadi 26. So, kamu boleh padam 2 ni, kamu tulis 26. 26 lah yang kena tolak dengan 4. Okay, boleh faham ya? 1, 2, 3, 4 ni involving days and hours. Okay, next, we look at subtraction. Okay, subtraction of time involving weeks and days pula. Okay, involving weeks and days pula. Then tadi days and hours dah habis dah. Days and hours dah habis. The second one, subtraction involving weeks and days. Yang kedua pula. Okay, yang tadi dah habis dah. Okay, look at example. Okay, sama juga. Mesti buat bentuk lazim macam ni. Apa-apa pun kita guna bentuk lazim macam ni. Okay, weeks. Ini tulis weeks. Kat sini days. Macam biasalah. Okay, so kita masukkan dia punya soalan kat dalam ni. 5 weeks, 6 days minus 2 weeks, 2 days. Alright. So kita minus 6 minus 2. Boleh tak? Boleh. 6 minus 2 equals to 4. 5 minus 2, 3. So jawapan dia 3 weeks, 4 days. Simple je ni. Senang je. Okay. So, tengok example lagi satu. Example. Lagi satu. Okay, buat bentuk lazim juga macam ni. Okay. Kat sini tulis weeks. Kat sini tulis days. So, dia ni dia ada tiga tau. 8 weeks, 6 weeks, 2 days and 5 days. So, kita tolak dua ni dulu. The first two. Okay. So, 8 weeks. Tulis 8 weeks. Dia tak ada days. Kan? 8 weeks only. So, tulis 0 lah kat belakang. 0 days. Dia tak ada days.
minus 6 weeks, 2 days. Okay, minus these two number first. Okay, nak tolak. 0 minus 2. Boleh ke? Okay, boleh ke 0 nak minus 2? Ha, mestilah tak boleh kan? Ha, so, situasi yang macam ni lah yang kamu kena ambil dekat weeks. Sama macam days and hours tadi. Macam example tadi, sama. Okay, so kena ambil dekat sini. So, sini kita ada 8 weeks. Ha, so, kita ambil 1. Tinggallah 7. So, cerita dekat sini. So, kita dah ambil 1. Allah mak. So, kita dah ambil 1 week. Kita ambil 1 week kan kat sini. 1 week nak masuk kat sini day. So kita kena convert dia jadi 7 days. Ha. 1 week equal to 7 days. Ingat tak? Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Ha. Satu minggu ada 7 hari kan? So 7 ni kena tambah dengan 0 ni. Ha. So 7 plus 0. Kebetulan kat sini memang 0. So 0 lah. Ha, equal to 0. So, kamu boleh padam dekat buku kamu. Kamu tulislah atas ni 7. Ha, macam tu. So, 7 minus tu kamu boleh padam terus tau. Teacher tak boleh padam pakai marker pen. Kamu pakai pensel, kamu padam. Erase. Okay? So, 7 minus 2, 5. 7 minus 6, 1. Okay. So, jawapan dia. Tak habis lagi. Teacher dah tertinggal dah satu lagi ni. Okay, tak habis lagi. Dia nak minus pula 5 days. Nampak tak? Jangan lupa ya. Jadi 3. Teacher dah terlupa dah. So, minus lagi 5 days. 5 days kat sini. Dia tak ada weeks. So, weeks dia 0. Okay, minus. Okay, 5 minus 5, 0. 1 minus 7, 1 minus 0, 1. So, jawapan dia kat bawah ni ialah 1 week. Okay, 1 week. Tapi dia nak jawapan dalam days kan? Dia nak jawapan dalam days. So, yang ni kena tukar. 1 week equal to 7 days. So, jawapan ni ialah 7 days. Right? Tengok soalan jawapan ni nak dalam unit apa. Jangan tulis 1 pula kat sini. Ni 1 week. Okay? 1 week 0 day. Tu, dia nak jawapan dalam days. Kamu kena convert lah 1 week ni. 1 week equal to 7 days. So, jawapannya 7 days. Okay, now we look at your task. Okay, yang tadi tu kan. Okay, yang tadi teacher dah explain dah. Number 1 until number 4 involving days and hours. Okay, we continue 5, 6, 7 and 8. Okay, 5, 6, 7 and 8 involving weeks and days. Okay, kita ambil contoh satu lah. Okay, kita ambil contoh question number 6. Okay, kamu buat bentuk lazim. Okay. So, tulis kat sini week. Tulis kat sini days. Macam biasalah. So, 9 weeks, 5 days. Minus 2 weeks, 3 days. Alright? So, 5 minus 3 boleh kan? Equals to 2. 9 minus 2 equal to 7. So, jawapan dia 7 weeks, 2 days. Untung kamu. Kamu dah dapat jawapan untuk question number 1. Question number 6. Okay, teacher dah bagi jawapan dah. Alright. Teacher tunjuk lagi satu contoh lah. Example 7. Equation 7. So, question 7 buat weeks, days. So, salin balik. 10 weeks, 2 days minus 2 weeks, 6 days. Okay. Soalan macam ni, 2 minus 6. Ni lah kita jumpa situasi macam example tadi. Example yang kedua tadi yang teacher tunjuk. Dia tak boleh nak minus kan? Dia tak cukup. 2 days nak tolak 6 days. Mana boleh? So, kita kena ambil dekat 10. 10 jadi 9. Okay, kita ambil 1 week. Okay, kita ambil 1 week. 1 week nak tambah dekat day. So, kita tukarlah 1 week jadi 7 days. 7 days ni, 7 days kena tambah dengan 2 ni. Okay, yang sedia ada kat sini. Yang asal dia. So, 7 plus 2 equals to 9. So, kamu boleh padam 2 ni. Tulis 9 dekat atas. Okay. So, 9 minus 6 barulah boleh tolak. Kan? 9 minus 6 baru boleh tolak. 9 minus 2. Dapatlah jawapan nanti.
Okey, itu saja penerangan dari saya. Hari ini kita belajar subtraction of time involving days and hours and also weeks and days. Okey, saya harap kamu boleh faham penerangan saya. Saya rasa dah cukup jelas dah. Saya bagi contoh kan. Saya bagi contoh kat sini lagi. So, kamu boleh buat dalam MT1 ataupun MT2. Nanti dah siap hantar dekat saya, okey? Untuk saya semak. Untuk saya pastikan kamu dah siaplah tugasan. Okey, itu saja. Terima kasih kelas. Assalamualaikum. Bye.